Hai, Assalamualaikum. Oke, hari ini kita orang balik kampung. Hari ini baru sampai dekat restoran Sate Hut. Sate Hut ke Sate Hut? Tanjung Karang. Sate Hut. SUT? Tanjung Karang, guys. Nakib dah order nasi goreng kampung. Lepas tu kita order dia. Kita order sate juga. Macam biasa kita ambil sate, guys. Okay, guys. Ni dia sate yang kita order. Sate saiz besar. Tapi ni kita order 5 je. Kita takut terlebih kan. Kalau kurang kita order lagi. Nak adik makan? Adik tu usung. Okay. Jom. Kita cuba makan sate ni. Sate, guys. Ya. Guys, nanti nak rasa pula. Okay. Saya order nasi goreng paprik ayam. Nias apa? Sup. Daging. Nice. Okay. Cara makan tadi nak. Okey, jom kita teruskan makan. Jumpa lagi. Ayam nasi goreng ni. Ayam ni sedap. Boleh tak makan lauk? Nasi goreng pakai dia sudah sikit. Oh, dia silam.
Woi, pedas guys ni nasi goreng paprik ayam. Nakib makan tak habis kan? Nampak tu? Nakib makan tak habis. Tengoklah tu. Dia cepat kenyang. Budak tu. Ya, Nakib makan tak habis. Habis. Nanti pun tak habis. Sudah 5. Dia sudah kenyang. So guys, subscribe me to my channel. Nakib Game. Weh, budak tak malu. Guys.